Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses STPM 20. 21. Para penonton sekalian, apa khabar semua? Harap semua dalam keadaan baik, sihat-sihat belaka dan kekal duduk di rumah. Kalau tak ada apa nak buat kan? Kalau tak ada ke mana nak pergi, stay at home. Baik, sahabat-sahabat sekalian, pada hari ini kita akan aa, belajar berkaitan dengan mata pelajaran Hifzul Quran dan Maharat Ulumul Quran. Siapa yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. Assalamualaikum. kita bersama dengan Ustaz Ma'ruf bin Ishaq dari SMK Agama Putrajaya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Terima kasih Ustaz kerana bersama dengan kita pada hari ini. Yang mana kalau kita lihat mata pelajaran kita pada hari ini, seronok kita bila kita membicarakan tentang Al-Quran. Kenapa kita kena baca Al-Quran Ustaz? Allah Akbar. Eh? kita dituntut membaca al-Quran sebab kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, pendek, ringkas dan padat sebab kita umat Nabi Muhammad, kita kena membaca al-Quran. Baik ustaz, apa yang akan kita pelajari pada hari ini? Silakan ustaz. Insya-Allah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Alhamdulillah. Pada hari ini kita akan bersama-sama dengan saya Ustaz Ma'ruf ma bin Ishaq dalam sukses STPM 2021 insyaAllah Saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Ma'ruf ma bin Ishaq. Guru Tahfiz di Pusat Tingkatan 6 SMK Agama Putrajaya. Ini adalah tahun ketiga saya bertugas di SMK Putrajaya bagi subjek Tahfiz Al-Quran. Jadi insya Allah pada hari ini eh, kita akan meneruskan bagi subjek Tahfiz Al-Quran 932 Palang 3 iaitu bahagian A Hibzu Al-Quran. Ah, ini eh, persoalan daripada calon-calon semester tiga disebabkan pandemik dan sekarang endemik ya maka tarikh peperiksaan telah dianjak daripada jadual asal mm -hmm. bilakah peperiksaan STPM Tafiz Al-Quran kod 932/3 mm, bila tu ustaz ah eh, kita tengok <laughs> tahun 2022 pada tahun lepas kita buat eh, kita dilaksanakan pada bulan April tetapi pada tahun ini kita akan ah pada 26 Mei 2022 hari Khamis pada sidang tiga jam 2 petang hingga 4.30 petang. Ya? Jadi calon-calon kena berada di Dewan Perperiksaan pada 1.30 petang. Ya? Baik. Bagi kod 932 palang 3 bahagian A Hafiz Al-Quran, calon-calon perlu menjawab tiga daripada empat soalan. Ya, tiga so, tiga jawapan daripada empat soalan. Ha, ber, mewakili 30 markah. Mewakili 30 markah, ya. Ini ya yang paling penting bagi calon masanya ya 2 jam 30 minit bahagian A dicadangkan 1 jam satu soalan 20 minit soalan adalah jenis soalan adalah subjektif contoh soalan dia tulis semula sambungkan lengkapkan sempurnakan tulis awal surah tulis satu ataupun dua ataupun tiga ayat teknik penulisan eh penulisan pastikan menggunakan pen mata bulat. satu soalan satu helai sahaja. dan susun mengikut nombor soalan. Yang penting ya, anak-anak, yang penting calon-calon pastikan menjawab mengikut arahan soalan. Mm -hmm. Itu yang paling penting saya ya. ya? Betul. kepada pelajar-pelajar ingat pesan ustaz tadi, teknik penulisan mata pen kena bulat, jangan petak pula. Okey, <laughs> baik. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses STPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Kedek TV KPM Orang yang terbaik adalah orang yang belajar dan mengajar Al-Quran. Jadi saya bawakan kepada anda ha, orang yang terbaik iaitu guru kita Ustaz Farroh. Baik Ustaz, untuk sema kali ini, apa yang akan Ustaz kongsikan kepada anak-anak pelajar kita di rumah sana? Silakan Ustaz. Terima kasih Aiman. Jadi insyaAllah kali ini kita akan fokuskan kepada 5 juzuk terakhir Al-Quran iaitu bermula juzuk 26 hingga 30. Ini adalah sukatan semester 3 eh, di mana pelajar-pelajar pada semester 3 wajib tasmik 10 juzuk bermula juzuk 21 hingga 20 sorry. 21 hingga, hingga? 30. Mm -hmm. Ya. Dan 21 hingga 25 kita telah laksanakan pada ujian syafa'wi. Oh. Dah buat dah. Dah buat dah. Sekarang ni kita nak habiskan lagi 5 juzuk dalam tahriri penulisan. Jadi apa yang perlu calon-calon fokuskan ialah pertama sekali lima juzuk. lima juzuk ini daripada juzuk 26 hingga 30 dan apa dia? Ini ni. Nama-nama surah. Ya. Kalau kita lihat daripada juzuk 26 hingga ke 30, kira-kira lebih kurang ataupun tepat dia 99 surah. Banyak tu set 99 surah. Calon-calon kena persiapkan diri. Dan yang kedua adalah kaedah Rasma Usmani. Bagaimana kita nak tahu kaedah Rasma Usmani? Kaedah Rasma Usmani ini adalah penulisan. Ya? Penulisan yang digunakan untuk menulis Al-Quran. Ya? Bukannya penulisan imla'i. jadi, calon-calon kena persiapkan diri untuk semasa tiga, lima juzuk ini. Okay. Baik. Ini saya datangkan beberapa teknik untuk membantu calon-calon. Yang pertama teknik ajaz. Teknik ajaz iaitu apa dia? Ah, awal juzuk dan awal surah. Ah kita nak bantu pelajar. Memang pelajar kena hafal, kena ingat lima juzuk tersebut. Tetapi ada pelajar-pelajar yang memerlukan kaedah-kaedah ini, teknik-teknik ini. Jadi awal juzuk dan awal surah. Bermula juzuk 26, ada surah. Al Jathiyah. Kalau kita lihat ayat 33 bermakna awal juzuk 26 bermula dengan pertengahan surah. Ya. Maksudnya selepas Al Jathiyah surah apa? Ha, hmm. jadi anak-anak calon-calon kena lihat ya daripada surah Al Jathiyah ya ayat 33 hingga An-Nas ayat yang ke-6 akhir surah. Jadi calon-calon kena mantap kena Betul-betul ha, ingat ya eh, Daripada juzuk 26 hingga 30 Awal juzuk dan awal surah Awal juzuk ada lima sahaja Awal surah 99 eh? 99 surah ini yang perlu Anak-anak ingat ya Sebab Tahriri berbeza dengan syafawi ya Tahriri berbeza dengan syafawi Sebab pelajar-pelajar kena ingat Dan perlu ada kemahiran Menulis, menulis. Ini yang sangat penting dan yang kedua, teknik amam. Awal makro dan awal muka. Hmm. Oh. Sebab Al-Quran, dia ada awal muka, dia ada awal makro, dia awal surah, awal juzuk. Ha. Sebab itu, pelajar-pelajar kena mantap, kena mahir. Kalau boleh, buat jadual. Buat jadual awal makro. Juzuk 26, awal makro dia berapa? Ada 8. 8-8 tu kena kena ingat. Teknik menjawab awal muka kita ada berapa muka satu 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 juzuk ya kita ada 20 muka awal awal juzuk pun kena kena buat checklist ya seterusnya ya daripada juzuk 26 hingga 30 ya bagi teknik ajaz dan teknik amam pelajar-pelajar kena mantap ya kena mantap kena mahir dalam penulisan ya, mengikut resam usmani ada pelajar tanya ustaz macam mana resam usmani ya kita cadangkan pelajar menjawab menggunakan tulisan yang ada dalam al-Quran. Sama. Sama dalam al-Quran. Maksudnya pelajar boleh boleh jawab dengan dengan baik insya-Allah. Ini kun, kenali kata kunci soalan. Ya? Eh? Pelajar-pelajar kena jawab tiga soalan sahaja. Tiga soalan. Tiga soalan saja. Kita ada empat soalan, pelajar-pelajar kena jawab tiga sahaja. Sempurnakan ayat yang berikut firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 20 hingga 22. So kita kena lihat sempurnakan ha surah ni surah Muhammad ayat 22 hingga 20 hingga 22. 22. Bermula daripada a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa yaqulul ladzina amanu laula nuzila surah. Ya kalau kita lihat di sini inilah pembayangnya. Jadi calon-calon kena menjawab Ah, ini jawapan dia eh, Kena jawab Ini pembayang Calon-calon kena jawab Sampai akhir ayat 22 Nak tahu bagaimana resam Osmani? Inilah dia resam Osmani eh, Kalau kita lihat Salah satunya apa dia? Kalau kita lihat di sini Tanda-tanda uh, resam Osmani Pada uh, ini ada alif kecil eh, Dia panggil alif sarirah eh, Alif kecil itu adalah salah satu tanda resam Osmani dek kena ada baris juga ke ustaz? Tidak hmm. perlu. Oh. Pelajar hanya menjawab tulisan sahaja. Tidak perlu uh, baris. baris. Tidak Aa. perlu baris. Soalan yang kedua. Tulis empat. Cuba kita lihat di sini. Ya. Empat ayat selepas ha dia nak perangkap. Ha dia nak perangkap kepada calon-calon selepas ya mungkin ada soalan selepas ini tuliskan empat ayat sebelum. Alamak. Mungkin ada. Lagi susah. Ha. Ha, kita nak menjawab macam mana tu? Ha. Surah Al-Qamar ayat tujuh. So bermaksud, eh, bermakna bila kata awal daripada ayat yang ketujuh, ini adalah dikira awal awal surah. Ha, dikira awal surah ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim khusyana absaruhum yakhrujuna minal ajdathi ya khusyan abu sarum yakhrujuna minal ajdathi kaannahum jaradun mutashir ya minta maaf ya tulis yang kedua tulis enam ayat nah nampak ni eh 6 ayat selepas ayat yang berikut surah ar-rahman ah oh, ini senanglah ah ini kalau pelajar senyum dia kata senyuman ni <laughs> ah ini ada bonuslah bonus. awal awal surah ya awal surah cuba kita lihat ya khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir ya terus muhtina ila da' hingga akhirnya ayat yang ke-11 lima markah ini yang pelajar dapat ya yang kedua ar-rahman ini biasa ya pelajar kalau kata surah ar-rahman awal surah sebab itu saya kata tadi ajas. awal juzu awal surah awal surah Ha, eh? Ya? Awal juga surah So pelajar dapat tak jawab di sini? Dapat Di sini dapat tak jawab? dapat sebab masih lagi di kira awal surah sebab masih ayat ketujuh. Ha, ah yeah? ya. Baik. Seterusnya, kenali kata kunci soalan, sempurnakan. Ha, kalau kita lihat di sini, sempurnakan ayat yang tadi ditanya selepas. Yang ini ditanya apa? Sempurnakan ayat yang berikut. Surah At-Tahrim ayat 7 dan 8. Ayat 7 dan 8 masih lagi awal surah. Hmm. Masih awal surah lagi. Boleh jawab. InsyaAllah boleh jawab ni 10 markah ni. Oi oh, banyak. Ah ha, 10 markah. Ha, tapi kalau tak dapat jawab hilang 10 markah. Ha? Ah ha, sebab itu ha, kita pesan kepada anak-anak calon-calon awal juzuk awal surah jangan tinggal. Ah ha, awal juzuk awal surah jangan tinggal. Ya, seterusnya ya, lengkapkan ayat yang berikut. Ha, kita tengok ni. Kata kunci bagi soalan ini adalah lengkapkan. Sama juga surah Al-Qalam, ayat 1 hingga 6. Ya? Nampak tak? Awal juzuk ni, ah, sorry, awal awal surah. surah. Mm -hmm. Awal surah. Eh? Mm -hmm. ha? Dan kita lihat lagi, oh pelajar-pelajar kalau dapat soalan Al-Insan ni, Rezeki, ha. setiap so, hari Jumaat kita baca. Kan? Kena surah Al-Insan ni mana tebuk pun boleh jawab insya-Allah. Kan? Ayat yang ke-28. Ha, jadi kalau kita lihat di sini kedudukannya berada di mana? Di tengah-tengah. Ha, ini kalau kita kata agak susahlah bagi soalan so so apa surah yang lain. Tetapi surah Al-Insan pelajar-pelajar kita setiap ha, hari Jumaat biasa membaca. Oh, ha, itulah kelebihan pelajar-pelajar kita insya-Allah. Dan uh. ini adalah soalan-soalan tahun lepas. Oh, soalan-soalan tahun lepas. Okey. Ha, batch pertama. Dah berapa tahun Ustaz? Untuk setiap petahfiz kita baru masuk tahun ketiga. Masya-Allah. Dan kohort hmm. pertama, ya, ha, pertama alhamdulillah ya. calon-calon daripada SMK Putrajaya 47 orang. Alhamdulillah semua dah menyambung pelajaran di peringkat degree di universiti. Ada yang di luar negara dan di dalam negara. Masya-Allah. Allahu Akbar. Asbab Al-Quran. Masya-Allah. Al biasa saya satu soalan. Eh uh, kalau biasa pelajar-pelajar uh, ni dia hafal tapi waktu nak tulis tu dia mungkin tak pasti perkataan tu Ustaz. Ada tips tak Ustaz? Okey baik ya. Memang ya ini adalah isu yang agak besar hmm. bagi pelajar. Sebab menulis sangat uh, apa? Mengganggu sebenarnya oh. Terutamanya Ayat-ayat yang mutasyabih Apa ayat-ayat oh. ayat yang mutasyabih? Ayat-ayat yang samar Oh sama Dia hampir-hampir oh, sama oh. Ha, Sebab itu nanti dalam uh, Ulum Al-Quran kita akan belajar uh, Mutasyabih al-alfaz okay. Ayat-ayat yang hampir-hampir hampir sama ha, Sebab itu kena buat latihan selalu Okey, Kita akan belajar latihan selepas ini Ustaz Ayat-ayat eh. ha, yang lebih kurang sama dan sebagainya Pelajar-pelajar Jangan ke mana-mana Kembali selepas ini Sukses STPM 20.21 Kembali selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM Baik pelajar-pelajar sekalian, tadi Ustaz ada bagi teknik bagaimana nak menghafal. Yang pertama, ajas iaitu hafal awal juzuk dan juga awal surah. Yang kedua iaitu amam, awal makrok dan awal muka. Betul Ustaz? Betul. Baik, untuk segmen Insya kali Allah. ini, apa yang akan Ustaz kongsikan? InsyaAllah selepas ini kita akan masuk pula bahagian B Iaitu maharat ulumul Quran Baik, ini dia 932, palang 3, bahagian B, maharat ulumul Quran Dalam tahfizat Al-Quran dia ada dua bahagian A dan B A tadi tahfizat Al-Quran, Alhamdulillah kita dah selesai Yang kedua adalah bahagian B Iaitu maharat ulumul Quran Baik, bahagian B, maharat ulumul Quran Soalan adalah berbentuk isi ya soalan adalah berbentuk esay jawab 4 daripada 5 ya kalau kata pelajar jawab semua hanya 4 jawapan yang awal sahaja dikira hmm. kalau jawab semua tak ada apa maknalah hmm. ah ha, tapi maksudnya rugi ya buang masa istilahnya tu kan supaya pelajar dapat tumpukan empat soalan ini dengan baik insyaallah 40 markah kita lihat di sini 30 markah dan di sini ada 40 markah, semuanya 70 markah. 30 markah lagi dari mana? Adalah daripada Syafawi Al-Quran. Syafawi Al-Quran. Baik. Tips menjawab soalan. Ya, tips menjawab soalan, baca soalan dengan teliti. Pertama, bila kita nak jawab, mesti kena baca soalan. Kan? Ikut arahan soalan. ikut arahan soalan. Yang kedua, fahami kehendak soalan. Bila kita dah baca ikut arahan, ini kita kena faham. Ha? Takut nanti kita salah baca, salah jawapan, rugi tak dapat markah. Seterusnya, utamakan soalan kegemaran. Memang ya dalam uh, subjek uh, apa, -apa ni sukatan untuk uh, maharat ulumul Quran ada topik-topik yang orang kata glamour. Oh, ha. Huh. Uh, ada yang glamour. Eh? Ada yang glamour. Istilahnya begitulah. Eh? Lebih mudah <coughs> di, di apa didekati. Ha, hmm. Begitu. Seterusnya, mula mengenal pasti topik, terus eh, keluarkan isi penting serta kurajat ini yang paling penting inilah yang memberi jawapan kepada pelajar ya inilah jawapan dan markah insyaallah baik ya masa ya kita ada masa 2 jam 30 minit tadi kita dah bagi masa dah untuk tahfiz al-Quran sekarang kita tengok pula bahagian ulumul Quran kita cadang bahagian B ulumul Quran satu soalan 20 minit kita ada empat soalan kita ada 80 minit ya sebab itu kita ada masa 2 jam 30 minit sebenarnya masa yang sangat-sangat cukup untuk pelajar. Ya? Teknik dia penulisan. Eh? Sama juga dengan tahfiz Al-Quran. Ya, keadaannya sama sahaja cuma berbeza daripada jenis soalan subjektif ha, perlu di, ditanya di sana apa dia nyatakan ha, berikan huraikan jelaskan dan bincangkan so ini adalah soalan-soalan bentuk-bentuk soalan yang akan ditanya kepada calon-calon. Baik, ya, kenal pasti elemen utama soalan. Konstruk, ya, mengingat, mengingati, memahami, menganalisis. Ya, kita lihat di sini ada lima ya, definisi, perbezaan, perbandingan, kaedah, faktor, jenis, cara, hikmah, pandangan ulama dan syarat serta dalil. Kelima-lima elemen ini sangat penting pada tajuk ini kita ada tujuh tajuk. Ya? Yang pertama, tarikh mashaf. Yang kedua, nasikh dan mansuh. Dan yang ketiga adalah asbab nuzul. Yang keempat, ayat muhkamat dan mutasyabihat. Yang ke seterusnya, mutasyabih al-faz, ahruf dan ikhtilaf al-kira'at. Kalau kita lihat, tajuk-tajuk ini ya, lebih kurang sama, lebih kurang. Ya? Lebih kurang macam, eh, macam bunyi mansa ah, ni mushaf mansuh eh? ni qiraat ni alfaz ni ikhtilaf dia semacam hampir-hampir sama tetapi adalah berbeza sebenarnya ya adalah berbeza melihat kepada takrifan jadi saya letak di sini teknik tajin ha, ini saya reka untuk calon-calon apa dia tajin tajin tu apa ustaz takrif dan jenis oh. ta takrif j itu tadi jin tu adalah jenis supaya pelajar boleh dapat skrip Ha boleh dapat membina satu ingatan. Kita kena ingat semua ini, tujuh-tujuh ini kita kena ingat semua takrif. Apa takrif? Bagi tarim ta Masyaf Ha apa takrif bagi nasir dan mansuf? Apa takrif bagi asbabun nuzul? Begitu juga jenis-jenisnya. Adakah ada jenis-jenisnya? Jenis, jenis muhkamat, jenis mutasyabihat dan seterusnya kaedah teknik kedah. Ha tu dia. Oh, kita guna kedah pula. Kedah. Kaedah dalil dan hikmah. Oh, Sama juga. Okey ketujuh-tujuh tajuk ini perlu kita ingat apa kaedah dia. Ya? Apa dalilnya. Dan seterusnya, apa hikmahnya. Ketujuh-tujuh tajuk ini. Ya? Eh? Supaya apabila kita dapat mempersediakan diri kita bagi tujuh-tujuh tajuk ini, ya? Eh? maka kita dapat menjawab dengan dengan baik. Baik, kenal pasti elemen utama soalan, perbezaan dan perbandingan. Kalau kita lihat pada pengumpulan Al-Quran, kita ada tiga zaman iaitu pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua zaman Saidina Abu Bakar dan Saidina Uthman. Eh seterusnya cuba kita lihat. Ayah sila beri perhatian. Faktor pengumpulan dia ada berbeza ya faktor pengumpulan. Yang kedua proses pengumpulan, siapa yang terlibat dalam pengumpulan tersebut? Ada eh eh siapa yang terlibat dalam pengumpulan? Ada yang terlibat ya eh, iaitu tokoh-tokoh yang terlibat. Contohnya Zaid bin Sabit ha? Seterusnya Muhkam dan mutasyabihat Apa dia makna muhkam Apa dia mutasyabihat ya, Jelas maknanya Diketahui kehendaknya Memadai tanpa keterangan Itu dia muhkam Dah jelas Tak perlu nak ada keterangan Tetapi mutasyabihat ha, Ini yang berbeza daripada muhkam Tersembunyi Wah, ha, tersembunyi. Tak faham. Kalau kita baca Al-Quran tu, kita keperluan perlukan tafsir untuk kita faham. Seterusnya, ya, sama juga maknanya, kehendaknya memerlukan kepada ketenangan Inilah yang dikatakan mutasyabihat. Ya. Kenal pasti elemen seterusnya iaitu pandangan ulama' dan syarat. Susunan surah-surah Al-Quran, penamaan surah-surah Al-Quran, perselisihan ulama' mengenai sama ahruf dan seterusnya perbincangan ulama' mengenai Al-Ibrah bi'umum al-lafz la, -fi, la bi khusus al-sabab ya ini adalah pandangan-pandangan ulama yang calon-calon perlu tekankan mm -hmm. ya sebab ada soalan-soalan yang yang ditanya apakah pandangan ulama tentang tajuk-tajuk tersebut ya baik ah oh. ini topik-topik kegemaran, kegemaran. Aa, oh ini yang kita nak tahu ni ya sura-sura palsu sebab kalau kita lihat kepada kitab-kitab lama ya kadang-kadang tiada perbincangan uh, tentang sura-sura palsu ya so di sini ya kita ada surah al-iman wasaya ya Tajassud dan Muslimun. Ini adalah surah-surah palsu. Seterusnya, Masyid al-Sahabah. Sahabat-sahabat juga ada mashab tersendiri. Eh, mas mashab, tersendiri maksudnya apa? Sahabat-sahabat ini telah menambah kalimah-kalimah tertentu untuk menjadi tafsiran bagi sahabat tersebut. Bagi memudahkan sahabat-sahabat memahami ayat-ayat Al-Quran. Seterusnya, bentuk sirah asbab an-nuzul. Satu, sirah yang tegas. Yang kedua, sirah yang kurang kurang, kurang jelas. Okey. Dan yang keempat la, la ikhtilaf lafaz lafaz qiraat. Ada satu ikhtilaf sudut lafaz, yang kedua ikhtilaf sudut makna dan yang ketiga kedua-duanya lafaz dan dan makna. Maksudnya apa? Pelajar-pelajar kena jelas di sini ikhtilaf lafaz lafaz al-qiraah ya okey ni topik Baik. kegemaran saya. eh ya betul oh. ha jadi nak ceritanya <laughs> yeah. dalam uh, ketujuh-tujuh tajuk tadi pelajar-pelajar kena mahir mm -hmm. dalam takarifnya dalam jenis-jenisnya mm. ya pandangan ulama ya uh, hikmah dia uh, dan juga kaitan daripada semuanya ya sebab ada pelajar-pelajar kadang-kadang dia fokus kepada bahagian yang A sahaja mm -hmm. ya Kadang-kadang ada pelajar fokus pada bahagian B saja. Kita nak bahagian A cemerlang, bahagian B pun cemerlang. Okey, barulah kita boleh sukses STPM 2021. Okey, Ustaz, kita berhenti seketika. Insya. Jangan ke mana-mana pelajar-pelajar. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM. Bacalah Al-Quran kerana di hari akhirat nanti Al-Quran akan datang memberi syafaat kepada kita. Betul saya? Betul. Allahu Akbar. Jangan tinggalkan Al-Quran. Baik Ustaz, untuk segmen kali ini, apakah yang akan Ustaz kongsikan kepada kita dan juga pelajar-pelajar di rumah sana? Terima kasih, Aiman. InsyaAllah pada kali ini, saya akan kongsikan soalan-soalan. Soalan-soalan yang sebagai seorang guru, pasti kita akan ada soalan untuk pelajar. Betul. Dan ada soalan-soalan yang eh uh, STPM yang lepas yang saya akan kongsikan insya-Allah. Baik ya kita lihat di sini. Ya eh, 932 palang 3 bahagian B Maharun ulum Ulumul Quran eh, soalan contoh eh, soalan contoh. Okey. kata kenali kata kunci soalan. Nyatakan pengertian ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat. Eh. Okey. ini cara nak jawabnya. Pengertian ayat muhkamat ialah ah ini pembuka jawapan ni pembuka jawapan sangat penting. jangan kita tulis a Muhammad ialah. maksudnya tak cantik jawapan tersebut ya. Pengertian ayat muhkamat ialah dan manakala ayat Mutasyarak pula bermaksud ah ha, begitu. Ya. Ini jawapan dia. Ya. Muhkamat berasal dari kata-kata ...Hakam Tudabah. Yang bermaksud saya menahan binatang itu. Ini adalah maksud asalnya. Ia juga diartikan sebagai sesuatu yang dikukuhkan ya kukuh saya muhkamat kukuh maksudnya dia tak ada tak perlu lagi penerangan ya dah jelas ya mutasyabihat pula bila salah satu daripada dua keadaan yang serupa dengan yang lain ataupun ia juga diartikan dengan mutamathil ya yang sama dalam perkataan dan keindahan ini adalah maksud bagi mutasyabihan ya. Ini sangat sangat penting kepada pelajar untuk betul-betul menjawab mengikut kehendak soalan ya. Baik. Soalan seterusnya, perihalkan secara ringkas sejarah pengumpulan al-Quran pada zaman Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Jadi pelajar-pelajar kena bersedia. Soalan di sini zaman Khalifah Abu Bakar Ya, dalam pengumpulan Al-Quran ada tiga zaman. Ya, satu adalah zaman daripada Rasulullah SAW. Yang kedua daripada uh, zaman Abu Bakar As-Siddiq. Yang ketiga zaman Saidina Utsman radhiyallahu anhu. Jadi pelajar-pelajar uh, kena mahir kepada tiga-tiga zaman ini. Baik. Pembuka jawapan. Sejarah pengumpulan al-Quran pada zaman Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu secara ringkasnya bermula aa, begitu. Eh nampak ya, faktor pengumpulan berlaku peperangan Al-Yamamah eh, iaitu ramainya sahabat ya eh, para huffaz meninggal dunia di medan perang. perang. Ha, sebab itu berlakunya pengumpulan. Siapa yang mencadangkan? Adalah cadangan pengumpulan iaitu Sadina Sayyidina Umar. Sebab apa? Sebab sedang Umar melihat risaunya. Ya? Hati melihat kepada apa? Kepada sahabat-sahabat yang gugur di medan syahid. Ya? Sebab ramai yang hafaz Quran, meninggal dunia, takut Al-Quran akan hilang di dada-dada manusia. Cadangan ini adalah cadangan yang daripada Sayyidina Umar. Ya? Pada awalnya, Sayyidina Abu Bakar tidak bersetuju. Sebab apa? Tiada arahan rasmi istilahnya lah. Ya, tiada arahan daripada Rasulullah. Ya, tak ada ketika ketika itu Rasulullah sudah tiada ya dan tiada arahan tiada pesanan pun daripada Rasulullah untuk membukukan mengumpulkan al-Quran akan tetapi ya Saidina Umar ya mencadangkan dan beberapa kali barulah ya Saidina Abu Bakar bersedia bersetuju, bersetuju untuk dikumpulkan al-Quran Siapa yang dilantik untuk melaksanakan tugas pengumpulan iaitu Zaid bin Thabit ya? sebab apa? Zaid bin ini adalah antara ketika itu adalah tokoh yang sangat orang kata berkemampuan ya, sangat hebat ketika itu ha, dilantik sebagai ketua lajnah pengumpulan al-Quran. Baik. Soalan seterusnya. 6A jelaskan dua perbezaan antara muhkam dan mutasyabih. Ha, ini biasa keluar. Ya. Ayat muhkam dan mutasyabih. Jelas maknanya diketahui kehendaknya memadai tanpa keterangan. Mutasyabih pula apa dia? Tersembunyi. Semua. Bila kata mutasyabih, dia akan tersembunyi daripada maknanya. Ya? Tersembunyi daripada keterangannya. Ya? Dan inilah penerangannya. Muhkam bermakna petunjuk ayat yang jelas. Manakala mutasyabih pula ialah makna yang tersembunyi tanpa diketahui sama ada oleh akal ataupun dalil nakli. Ha, muhkam pula ia apa dia? memadai dalam memenuhi tanpa memerlukan keterangan lain manakala mutasyabih pula mesti ya dia kata mesti sebab apa yang tidak memadai dengan ayat tersebut dan memerlukan keterangan, keterangan. dalil yang lain mesti ada sebab nak menghilangkan kesamaran ya menghilangkan kesamaran baik ah lambat dia keluar tu ya <laughs> Allahu akbar ya dua perbezaan antara muhkam dan mutasyabih ya Okey, seterusnya. Ya. Yeah. Soalan seterusnya, para ulama telah bersepakat menyatakan bahawa cara untuk mengetahui asbab nuzul hanya satu sahaja, iaitu berdasarkan riwayat yang sahih. Bincangkan bentuk sirah. Bentuk sirah. Dalam menjelaskan asbab nuzul pada ayat pada sesuatu ayat. ayat. Jadi, ada dua. Sama ada bentuk sirah yang tegas dan nyata ataupun sirah yang yang kurang jelas. Eh? Satu jelas, satu lagi tidak jelas. Ah, itu nak mudahnya. Okey, cuba kita lihat. Ini dipanggil sirah dia. Eh? nuzul hadil ayah kada. Yang ini ahsabu hadil ayah nazarat fi kada. Inilah sirah dia. Ini yang pelajar kena kena jawab. Kalau katalah pelajar jawab contohnya asbab nuzul ayat ini adalah begini dan begini. Eh? Keluar ini. Ya, skema jawapan biasanya dia akan keluarkan satu, dua. Kedua-dua kalimah ini, kedua-dua uh, ungkapan ini, jawapan ini mesti disertakan, disekalikan. Okey? Kalau kita kata jawab ini sahaja, ya, mungkin markah tu akan kurang. Ya, baik. Ah, nampak tu peringatan, pendahuluan. Kita kena cerita dulu apa dia pendahuluan tentang uh, asbab nuzul eh, asbab nuzul isi huraian contoh dan kesimpulan bila kata bincangkan pelajar-pelajar bila kata bincangkan mesti ada kesimpulan ingat bila kata ada bincangkan mesti ada kesimpulan baik Hari ini saya bawakan soalan tahun lepas Minta maaf Tahun 2020 Oh Ini okay. adalah soalan kohort yang pertama SPM Tahfiz Okey ya, Yang anak-anak kita hari ini Ya Calon-calon tersebut Sudah uh, Melanjutkan pelajaran Ke universiti Masya Allah. Alhamdulillah ya, Syukur Alhamdulillah. ya Sebab Al-Quran InsyaAllah Jadi yang pertama Nyatakan secara ringkas Sejarah penulisan Pada zaman Khalifah Osman Bin Affan. Soalan tadi Yang saya bina Adalah soalan uh, Pada zaman Abu Bakar Ya tetapi ketika soalan yang ini adalah Khalifah Osman. Osman bin Affan. Jadi mm -hmm. pelajar kena jawab. Sebab itu saya kata pelajar-pelajar kena mahir tiga zaman ini. Bermula daripada zaman uh, Rasulullah SAW. Yang kedua zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan yang ketiga adalah zaman Sayyidina Osman RA. Ha. Seterusnya, jelaskan tiga pendapat. Uh, biasanya soalan dia akan dia akan hitamkan. Uh, dia akan bolkan. Tiga pendapat ulama tentang susunan surah-surah Al-Quran. Nah, nampak di sini tadi saya dah bagi tahu kan, eh? pandangan pandangan ulama bagi ketujuh tujuh tajuk tadi mesti kita tahu. Oh, asbab nuzulnya, ayat muhkamut asyabihihnya, eh? penulisan Al-Qurannya, penyusunan Al-Quran, eh? pandangan ulama sangat penting ya sebab itu pelajar-pelajar uh, kena kenal pasti pandangan ulama itu jangan tersalah masuk pula eh? nanti masuk pula bahagian uh, pandangan ulama untuk pengumpulan al-Quran termasuk pula pandangan ulama bahagian asbabun nuzul uh, tersalah hati-hati eh? dan yang kedua ayat-ayat al-Quran diturunkan atas beberapa sebab berikan dua sebab penurunan tersebut soalan contoh yang Ustaz buat tadi ada ya kita bagi tahu di sana sebab-sebab apa pengumpulan Al-Quran antaranya apa dia tadi mm -hmm. ramainya gugur syahid, syahid. ya mm -hmm. iaitu para penghafaz Al-Quran ketika zaman tersebut dan soalan seterusnya berikan tiga contoh ya. ayat-ayat Al-Quran berikan tiga contoh ayat Al-Quran dalam surah yang berbeza yang dimulai dengan kalimah Mhm. Uh -huh. ha, macam hilang ni tau. Hilang. Ah okey, tak apa usah. Mungkin Ustaz boleh tulis kat situ. Ah. Um, ya betul. Okay. Uh, saya saya tulis ya. Okey, baik ustaz. Okey. Apa kalimah tu ustaz? Uh -huh. okay. Mhm. eh? Okey. Eh? Yes. Yes. Alunaka. Alunaka. Ah. Mm -hmm. Allah tulisan tak apa-apa comel. <laughs> ya. Jadi, Jadi, apa yang perlu murid-murid pelajar-pelajar okay. buat? Berikan kan? tiga contoh ayat Al-Quran daripada surah yang berbeza yang dimulai dengan kalimah yes alunak. Okey. Maksudnya pelajar-pelajar kena keluarkan tiga contoh ayat. Ya, tiga ayat Al-Quran contohnya yes alunaka anil ahillah. Mm -hmm. Yang kedua yes alunaka anil anfal. Oh, Okey inilah yang dipanggil mutasyabihat alfaz. Yas'alunaka sama. Sama. Tetapi ayat sambungannya ber berbeza. berbeza. Yas'alunaka anil ahillah contohnya. Yas'alunaka anil anfal. banyak lagi ayat-ayat lain. Jadinya pelajar-pelajar memang kena ingat Al-Quran. Bila ingat Al-Quran, soalan apa pun keluar, tiada masalah untuk menjawab. Eh, hmm. Seterusnya, soalan STPM 2020, E jelaskan dua hikmah. Ha. Ustaz dah sebut tadi mesti ingat hikmah setiap tujuh-tujuh tajuk tersebut. Mm -hmm. Hikmah penurunan al-Quran, ya. Hikmah as-sama'ah ya. Mesti kena ingat dan soalan seterusnya jelaskan tiga pendapat ulama. Ha nampak tak? Banyak sangat pandangan-pandangan Pandang pandangan ulama, ulama ha, dalam ulumul Quran. Jadi sama samaati ahrufin ya eh, perlu di, diterangkan daripada pandangan ulama nak tiga sahaja eh nak tiga sahaja ha, ah, jadi kena ingat kena ingat dan yang soalan seterusnya kemukakan satu contoh ayat muhkamah dan satu contoh ayat mutasyabihat ha, ah, ayat muhkamah senang ayat mutasyabihat pun senang tak ada yang susah mm sebab apa sebab kita dah bersedia Ah ha, itu penting kena ber, bersedia. Okay. Seterusnya jelaskan tiga perbezaan antara ayat muhkam dan mutasyabihat. Ha, tadi kita dah sentuh dah tadi. Ya. Apa dia ayat muhkam, apa dia ayat mutasyabihat. Yang penting pelajar kena faham apa dia apa dia muhkam. Muhkam ni jelas. Jelas. Mm -hmm. Terang. Tak perlu ada penerangan. Mutasyabihat perlukan perlu penerangan. penjelasan. Mm -hmm. ayat-ayat ha, yang kalau kita baca tu eh tak fahamlah. Perlukan tafsir. Itulah ayat mutasyabihat. Mm -hmm. Okey. Okey Ustaz, ini di antara soalan STPM 2020 Baik Ustaz, mungkin di akhir-akhir ini Ada tak pesanan Ustaz Kepada pelajar-pelajar yang akan mengambil STPM nanti Ustaz Silakan silakan Baik, ya? Alhamdulillah Daripada pengalaman sebelum ini Pelajar-pelajar ya. wajib ha? Saya kata wajib sebab apa Lima juzuk ini kena Hafal Kena hafal, kena ingat dan mahir dalam penulisan Rasulullah Usman mm -hmm. Lima juzuk Kena ingat kalau tidak, sebab syafawi kita ada uh, jawapan, ada bantuan, bantuan. daripada uh, panel. Tetapi, bagi Tahriri sendiri, ya, pelajar kena jawab sendiri. Mm -hmm. Lupa, tak, tak boleh jawab. Mm -hmm. Kena ingat, rajin menulis mengikut kaedah resam Osmani. Dan yang kedua, dalam ketujuh-tujuh tajuk tadi, ya, apa ikhtilaf alfaz contohnya, ya, uh, mutasyabik alfaz, pelajar-pelajar kena mahir semua. Mm -hmm. Kena mahir semua dalam yang saya tunjuk tadi ada yang tajin, tajuk dan jenis. Kaedah Aha. tadi, teknik tadi dan kedua teknik kedah. Aha. Kaedah tadi, dalil dan hikmah. Apabila kaedah-kaedah ini calon-calon dapat sediakan insya-Allah. Eh, insya-Allah. ialah, mm -hmm. ialah keputusannya. Keputusannya. Baik ustaz, ha. untuk soalan nombor empat ni ustaz. Uh, tiga perbezaan antara ayat muhkam dan uh, mutasyabihat tu kita kena buat uh, jadual ke? macam mana ustaz? Untuk menjawab uh -huh. boleh kita buat dalam jadual. Lebih mudah kepada penanda uh -huh. untuk memberi markah Okey. Yeah? Baik. Ha, jadi ini di antara uh, perkara yang boleh kita uh, buat waktu STPM nanti bila kita nak menjawab soalan dan ustaz dah cerita secara jelas bagaimana untuk kita nak menjawab soalan dan juga teknik-teknik yang ustaz dah berikan uh, kepada kita dan insya-Allah ustaz uh, baik pelajar-pelajar sekalian teruskan menghafal insya-Allah Allah akan muliakan anda dengan Al-Quran. Kita tamat di sini Ustaz. Terima kasih ya, diucapkan dan terima kasih kepada pelajar-pelajar sekalian. Selamat meneruki peperiksaan. Saya Aiman Sufian Azman mengundurkan diri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.